ada masalah kepada uh, sistem pendidikan. Dan. Ada benda yang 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 saya ingat tidak ada orang yang tak bersetuju dengan dia lah. Yeah. Kalau kita kata perlu penekanan serius terhadap aspek nilai dan moral. Mm -mm. Saya rasa tak ada orang yang tak bersetuju dengan dia. Mm. Masalahnya dia pendatang menteri. Mm kan jadi ini perkara yang saya ingat satu kumpulan pengundi yang menyokong Pakatan Harapan yang memang tidak puas hati daripada tahun 2023 lagi bila dilihat tidak ada pembaharuan ataupun sebarang kerangka yang jelas bagaimana kita nak menambah baik sistem pendidikan kita Ramai juga terutamanya yang penyokong uh, Pakatan Harapan Kenapa? Kalau yang penyokong Perikatan Nasional tu kita faham lah hmm. Apa pun dia tak setuju hmm. Tapi yang banyak kurang berpuhati ni ini juga Ialah penyokong pa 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 Pakatan Harapan Yang merasakan prestasi Menteri Pendidikan adalah tidak baik Kan hmm. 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 kerana tidak ada pembaruan Tidak ada alat tuju Macam-macam lah yang kita dah biasa dengar Perkara ini memang dibincangkan daripada awal secara dalaman tau. Hmm. Jadi sebab itu selepas tiga tahun bila Datuk Seri Anwar cakap macam ini sebagai Perdana Menteri dia jadi kekok lah. Kerana orang akan bertanya betul kami tak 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 ada pun tak bersetuju tapi what have you done for the last three years? Hmm um uh, berapa banyak yang malah hanya kalau saya sebut kan yeah. saya yang mungkin orang kata budak jahat a mm. uh, kerana uh, pandangan saya semasa dalam kabinet kita tidak boleh membiarkan Dasar dan juga perkembangan mengenai pendidikan di negara ini ditinggalkan bulat-bulat kepada kuasa Menteri Pendidikan dan Kementerian Pendidikan semata-mata. Hmm. Kerana sebelum RMK 13 yang ya. saya duduk bergaduh sebelum itu hmm. sebenarnya tidak ada satu majlis pun yang membenarkan kementerian-kementerian lain campur tangan soal pendidikan. Hmm. Satu-satunya tempat yang mana isu pendidikan ini boleh disuarakan Ialah di dalam jemaah menteri Itu pun kalau menteri pendidikan bawa dan bentang kertas hmm. Tapi kalau dia tak bawa, dia tak ada sebarang perancangan Maka kalau menteri pendidikan tiap-tiap minggu lebih banyak jadi tunggul daripada bawa isu menteri lain pun tak boleh bagi pandangan. Jadi hmm. sebab itu antara perkara yang saya bawa yang awal-awal dahulu Kementerian Pendidikan menolak bulat-bulat. Yaitu -bulat, iaitu menubuhkan Majlis Pendidikan Negara. Hmm supaya Kementerian Pendidikan bertanggungjawab kepada satu majlis kebangsaan mengenai pendidikan supaya kita boleh tanya, kita boleh ikuti dan kita boleh bagi pandangan dia terikat dengan pandangan itu hmm. yang tidak dikawal 100% oleh Kementerian Pendidikan. Awalnya Kementerian Pendidikan tak bersetuju langsunglah. Okay. Jadi saya ingat dalam bulan Februari 2025 ini Uh, yang lepas, saya memang pergi berjumpa dengan Perdana Menteri, kata hmm. ini satu, dua, tiga perkara saya berkeras, kena buat hmm. akhirnya, walaupun uak, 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 akhirnya uh, dia masuk dalam uh, rancangan Malaysia ke-13 dan dia telah jadi keputusan, dan saya dimaklumkan Uh, majlis Pendidikan Negara itu telah pun ditubuhkan dan mesyuarat pertama telah berlaku. Cuma kita tak dengar apa. Mm -hmm. Jadi kita tak tahu siapa anggotanya, siapa anggota bebasnya, mm -hmm. kan yang sedangkan untuk semua majlis-majlis sektor yang lain, Majlis Tindakan Ekonomi yang lain semua, kita tahu siapa yang berada, kan. Mm -hmm. Itu pun bagi saya menunjukkan kita perlukan menteri pendidikan yang lebih dinamik kan, sebab hmm. itu, sedangkan perkara yang besar seperti itu yang buat pertama kali sektor pendidikan dibuka kepada pandangan yang lebih meluas untuk kita sama-sama uh, uh, ubah calibrate uh, landasan pendidikan tapi tak dengar apa pun kan, jadi sebab itu uh, pertamanya saya ingat bila PM sebut dia ni, kita tak boleh nak... Dan saya tengok, sebahagian daripada reaksi netizen itu adalah agak sinikal. Kerana soalan yang ditanya itulah, betul, tapi kamu lah Perdana Menteri. Itu yang satu. Yang kedua, soal... Baik, kita kembali kepada soal nilai dan moral. Saya ada sebut tadilah, Um, uh, dia model yang berbeza-beza hmm. kan. Kalau tengok model di Jepun, Jepun uh, Modelnya ialah memberi penekanan kepada nilai dan disiplin Pada peringkat yang lebih awal hmm. Jadi bentuk-bentuk dan kaedah uh, pendidikan itu agak berbeza Mereka diajak aktiviti yang mendisiplinkan hmm. you know, Membersihkan, kena bersih sendiri uh, Teamwork you know. Kalau di terutamanya di Skandinavia lah kan keutamaan pada peringkat awal ialah untuk mencambahkan rasa seronok belajar. Hmm. Jadi sebab itu budak-budak lebih banyak bermain awal-awal kan. Tapi yang baiknya kaedah-kaedah yang berbeza ini dia masih lagi menghasilkan Uh, mutu pelajar-pelajar yang bertaraf dunia lah kalau tengok kepada kedudukan PISA lah mm -hmm. uh, peperiksaan antarabangsa kan saya ingat negara macam Finland negara macam Jepun masih lagi berada di tangga 10 teratas dunia mm -hmm. jauh lebih baik daripada Malaysia lah ya, kan? baik jadi saya dan yang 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 kita nak kena Bincang dengan panjang lepas ini Dan ia tidak boleh jadi keputusan masyarakat semata-mata mm -hmm. uh, Dia perlukan proses itu uh, dia, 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 dia tak boleh jadi keputusan kerajaan semata-mata Kerana ini adalah uh, proses yang besar kan Jadi kalau contohnya kita nak mengubah keseluruhan sistem kita Maka proses itu kena berlaku sekarang -hmm. -mm. Bila PM kata Perlu penekanan serius Penekanan serius itu maksudnya apa? Uh, sebab eh, Saya bagi contoh yang cukup tidak akan popular Bila saya sebut kan Baik. Kandungan pengajaran hmm. Yang bersabit dengan pendidikan Islam sekarang ini Jauh lebih tinggi daripada masa saya di sekolah hmm. Jauh lebih tinggi Benda sama yang Mahathir pernah cakap Ya ke? Hmm. Ha, Minta Maaf. Kan. <laughs> Tapi memang betul. Jauh lebih tinggi dari segi jumlah mata pelajarannya. Contohnya guru-guru yang berlatar belakangkan pendidikan Islam, yeah. jauh lebih tinggi sekarang daripada zaman saya. Mm -hmm. Zaman saya dulu satu sekolah rendah. Uh, Ustaz-ustazah mungkin ada 5-6 orang je hmm. Daripada 40 orang cikgu, 50 orang cikgu Sekarang paling kurang 40%, 30% hmm. Peratus, hmm. kan hmm. Uh, Jadi bila PM kata kita nak bagi Penekanan kepada nilai dan moral Ini maksudnya macam mana hmm. Sebab nak tak nak Walaupun pahit untuk kita telan Dan akan ada walaun yang serang hmm. saya lah hmm. Maksudnya kalau pendekatannya itu semata-mata kepada perkara yang zahir saja. Hmm kan sama ada melalui kandungan mata pelajaran tapi dia bukan jenis yang mengubah sikap, maka kita boleh akan hmm. ada keadaan yang berterusan yang kerajaan kata untuk menerapkan lebih banyak soal moral dan juga nilai maka mata pelajaran begini diperkenalkan tapi kecuali lah perkara itu di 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 di, di perhalusi betul-betul 5 -betul, hmm. tahun daripada sekarang kita mungkin kembali kepada square one ha, jadi yang ini yang saya ingat em um, ia satu proses yang mesti bersandarkan kepada fakta hmm. dia mesti melalui proses tadi apa hipotesisnya dan kalau ada hipotesis kita perlu pastikan bahawa kita ada data yang menyokong hipotesis dan teori itu kemudian bila telah disahkan teori itu maka perlulah juga ada program design untuk pilot test yang lebih awal setelah melalui beberapa proses pilot test baru boleh diskalakan dan besar hmm. kemungkinan dia ambil masa 2 3 tahun sebab itu kita kena mula dengar sekarang dia tak boleh jadi retorik daripada perdana menteri semata-mata sebagai reaksi kepada keadaan yang berlaku sekarang maka kita bagi kenyataan yang umum perlu penekanan aspek nilai dan moral hmm. yang seluruh negara memang tak persoalkan yang hmm. orang nak tahu ialah if that's the case How we going to do it? What are your hypothesis? How is it that you are going to create this groundbreaking uh, pilot test dulu untuk kita tengok dia ada kesan? Hmm. Dan itu perkara-perkara yang saya harap kerajaan dan uh, Kementerian Pendidikan akan jadi jauh lebih proaktif daripada sekarang. Lah. Keadaan kenapa sekarang ini orang mudah menuding jari kepada Kementerian Pendidikan dan Menteri Pendidikan pada pandangan saya ialah kerana tidak proaktif sebelum ini. Dia sangat reaktif. Hmm. Ada perkara... Jawab. Ada perkara, jawab. Kalau ada orang sentuh sikit, jangan sentuh sekolah saya. Mm -hmm. Kalau ada orang bagi komen sedikit, saya bagi jaminan. Orang tak nak dengar semua tu tau. Orang nak tengok, okay, we know there is problem 1, 2, 3. We know because we are parents. Mm. And therefore, what are you going to do about 1, what, what is your holistic plan? Yang itu tidak... Tidak um, belum belum kita dengar secara menyeluruh lah kan. Kalau tengok sedikit kepada macam mana kita menangani naratif ekonomi yang yang sulit dahulu kan. Hmm. Kalau ingat daripada awal lagi kita berkali-kali sebut kena buat penyasaran semula subsidi. Hmm. Daripada awal lagi kita kata kena ada perubahan struktur. Jadi naratif itu kemudian kita bentangkan rancangan-rancangan untuk menangani krisis tenaga yang akan berlaku di masa akan datang kalau tidak ditangani dengan baik kita bentangkan pelan peralihan tenaga. Daripada sini kita perincikan uh, ini adalah infrastruktur-infrastruktur uh, yang perlu berlaku. Hmm. Kita tak ada tau daripada Kementerian Pendidikan. Pendidikan. Jadi bila tak ada untuk tempoh 3 tahun yang lepas dan bila kejadian ini berlaku satu persatu maka Kementerian Pendidikan dilihat sebagai reaktif lah. Hmm. Dan bila Perdana Menteri pula bagi general statement yang memang orang sudah tahu jadi rakyat akan kata, baik kita tinggal 2 tahun lagi ni. Hmm. Jadi apa yang nak dibuatkan. Jadi hmm. ini adalah cabaran yang saya harap jemaah menteri ke, Perdana Menteri ke, Menteri Pendidikan ke. Hmm. Janganlah shoot the messenger. Hmm. Saya yang saya sebut saya ingat adalah sama macam pemikiran ramai rakyat Malaysia. Cuma mereka tak ada podcast. Mm -hmm. kan? Jadi dia tak boleh sebut. Saya ada podcast, saya sebut. Mm -hmm. ha, jadi perkara yang saya sebut itu selalunya dilaporkan. Mm -hmm. Tapi yang laporan itu janganlah kita ambil negatif semata-mata. kan? Jadi itu perkara-perkara yang akhirnya hikmahnya ialah Akhirnya soal pendidikan di Malaysia ini dibincangkan secara meluas lah. Mm -hmm. Kalau tidak untuk 3 tahun yang lepas langsung tidak sangat dibicarakan di, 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 uh, dengan meluas. Kalau penyokong kerajaan walanon ya. ni kan. Kalau sebut sentuh saja mengenai Kementerian Pendidikan dia sebut ialah kita telah banyak buat sekolah. Saya pernah sebut sebelum tu itu pun kami yang push <tuk> daripada Kementerian Ekonomi dulu supaya lebih banyak sekolah lebih banyak peruntukan diberikan. <tuk> yang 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 nak buat ni tak cukup, tambah lagi banyak ni kan. Jadi tapi rakyat bagi rakyat soal bina lagi banyak sekolah itu itu memang kerja kamu. <tuk> Yang rakyat biasa ni Dia juga nak tengok Ialah macam mana Masalah-masalah Pain points Yang disebut tadi tu Yang mereka hadapi Setiap hari Yang itu ditangani Dengan Gambaran besar Yang menterjemahkan Daripada rancangan besar Kepada Rancangan-rancangan kecil Program design Pilot test dan sebagainya Yang itu belum lagi Kita tengok Dan Saya harap hikmahnya Lepas ni lebih banyak bạch chữ là, <laughs> okay.